Hari ni saya ada satu projek. Saya nak DIY satu kerusi outdoor yang saya boleh letak bawah pokok buluh ni. Sebab belapetan saya memang suka lepak bawah pokok buluh ni. Sebab dia sejuk. Jadi saya kena DIY satu kerusi yang tahan bila kena hujan dan panas. Biasa untuk projek kayu ni, saya banyak pakai kayu pine. Tapi kayu pine ni dia tak berapa tahan bila kena hujan dan panas. Lama-lama dia cepat rosak. Jadi saya ada satu lagi kayu. Kayu ni saya buka daripada pelet juga. Yang ni tapak untuk pelet. Saya tengok kayu tu dia keras dan solid. Saya rasa kayu tu dia boleh tahan hujan dan panas kalau banding dengan kayu pine. Kayu pine ni cantik. Tapi kalau untuk projek outdoor, dia tak sesuai. Semua kayu beluti yang saya ada ni pendek. Jadi saya kena cari dulu desain kerusi yang single. Baru saya boleh guna kayu ni. Saya dah jumpa dah desain yang ngam untuk projek saya ni. Saya nak kena desain dulu dalam software 3D design. Sebab kalau saya terus tiru je macam ni, susah. Dia tak ada ukuran. Yang ni kelebihan bila pakai software 3D design. Dekat drawing dia ni, saya boleh buat satu cut list. Dekat sini saya ada semua detail, berapa saiz kayu saya, berapa pieces yang saya nak kena potong. Jadi saya dah boleh proses kayu. Kayu ni kayu recycle, jadi permukaan dia ni buruk dan kotor sikit. Saya kena bersihkan dulu permukaan dia ni pakai mesin ketam. Baru dia cantik. Bila dah ketam macam ni memang lawa. Hasil dia licin macam ni. Cuma mesin ketam ni, habuk dia ni memang banyak sangat. Tapi habuk dia ni habuk tebal, dia mudah untuk kita urus. Saya boleh tarik terus masuk dalam tong sampah. Mesin ketam saya ni baru pakai, mata dia tajam lagi, memang best. Yang ni saya nak belah pula kayu ni, baru saya boleh dapat tebal yang saya nak. Untuk guna mesin table saw ni, saya nak buka glove. Sebab bahaya kalau pakai glove ni. Yang ni saya potong pula. Okey, bila dah siap potong, saya nak vacuum sikit bersihkan habuk-habuk kayu ni. Sebab belah ni memang hasilkan banyak habuk. Sebelum semua kayu ni saya pasang, saya nak gosok dulu bucu kayu ni. Bagi dia lebih halus. Kalau dah siap pasang, susah sikit nak gosok bucu dia ni. Sempit. Kayu ni saya pusing macam ni, saya gosok 2-3 kali dekat bucu dia bagi dia bulat sikit. Selesa sikit untuk pegang. Dekat tiang tepi sini, saya kena buat bentuk dia ni tiru sikit. Baru design ni lawa sikit. Jadi saya kepit dua tiang kayu macam ni. Dan saya pakai mesin ketam. Buang sikit-sikit bahagian bucu dia ni. Sampailah bentuk dia ni tirus. Sebenarnya pakai mesin ketam ni seronok. Cuma dia bising sikit. Sebab motor dia ni pakai wire, pakai carbon brush. Okey, saya dah siap. Bentuk dia ni lawa sikit bila tirus macam ni. Yang ni hari kedua. Saya mula kerja awal pagi. Semalam saya dah siap proses kayu ni. Saya mula waktu petang lebih kurang 3 jam untuk siap proses semua ni. Memang agak lambat sebab proses kayu daripada seketul, nak belah keras, nak gosok lagi. Tapi bila dah siap, memang puas hati. Sebab dia punya bucu dah tak ada, permukaan dia ni pun dah lembut. Jadi saya mula awal sebab saya dah tak sabar nak pasang kerusi ni. Jadi saya kena set up dulu barang-barang untuk saya pasang kerusi ni. Untuk pasang ni, sebenarnya saya nak kurangkan pakai skru. Sebab dekat outdoor, skru yang saya pakai ni dia boleh karat. Jadi tempat yang perlu pakai skru, saya pakai skru. Tempat yang tak perlu pakai skru, saya boleh pakai paku tembak. Saya nak mula pasang rangka bahagian tepi kiri dan kanan dulu. Untuk mudah cantum rangka kerusi ni, saya nak pakai angle clamp ni. Angle clamp ni saya kepit dekat setiap penjuru. Kepit tak rapat pun tak apa. Sebab nanti kita boleh adjust. Saya kepit je semua. Bila dah siap, saya dah boleh ketuk bagi benda ni rapat. Dan saya dah boleh drill lubang dekat sini. Yang ni saya nak pakai skru. Saya drill pula lubang untuk kepala skru. Dan saya dah boleh terus masukkan skru. Yang ni saya pakai skru saiz panjang. Saya ketatkan dua-dua macam ni. Yang ni kedudukan dia okey rata. Kepala skru ni pun rata. Jadi saya dah boleh ikat bahagian sini pula. Kepala skru ni pun cantik rata. Kalau pakai 3 drill macam ni mudah sikit. Tak perlu tukar-tukar mata. Jadi saya dah boleh pasang bahagian tempat duduk dengan tempat sandar.
Yang ni saya tembak pakai paku dulu bagi kayu ni letak pada kedudukan dia. Saya tengah fikir lagi sama ada saya nak tembak kekal pakai skru ataupun pakai pasak. Pasak ni dia macam tanggam ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil dowel. Rasanya kalau pakai skru, banyak sangat skru bahagian tepi sini, nanti banyak tempat yang karat. Saya kalau boleh nak kurangkan guna skru. Ni dah guna skru, sini pun dah guna skru. Rasanya saya kena pakai pasak untuk bahagian sini. Sebab pasak ni dia dari kayu. Jadi bila dah ada finishing, pasak tu dia tak akan karat. Jadi saya nak kena pasang pasak semua bahagian tepi sini. Tempat yang saya tebuk ni saya gosok lagi sekali sebab dia dah tak cantik dah. Dan saya gosok lagi sekali kerusi saya ni untuk kali kedua. Yang ni untuk pastikan semua licin. Jadi bila dah siap gosok, saya dah boleh terus sapu varnish. Yang ni varnish saya sapu 2-3 lapis. Sebab nak letak dekat luar, jadi kena banyak sikit. Bila dah sapu finishing, ada bahagian kayu tu dia lawa sikit. Macam tepi sini. Jadi saya biarkan dulu finishing saya ni kering. Bila dah kering, saya dah boleh letak bawah pokok buluh ni. Wah, bila dah siap memang rasa baloi dengan penat. Dan kerusi ni macam okey lagi. Tak ada rasa longgar macam nak roboh ke. Sebab saya ringan, jadi desain kerusi ni dia boleh support. Kalau berat, saya tak berapa yakin dia boleh support tak. Kalau ada kerusi ni, bolehlah petang-petang saya lepak bawah pokok buluh ni. Sebab kawasan sini memang tenang. Boleh dengar burung-burung berkicau. Dan bila saya dah penat buat kerja berkebun semua, jadi saya dah boleh rehat dekat kerusi ni. Jadi sampai sini sahaja untuk video kali ini. Moga video saya ini bermanfaat. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.